Hai, selamat datang ke Pinky Frog. Azam Pinky Frog tahun ini nak kurangkan penggunaan beg plastik. So, beg plastik is a no-no. Jadi, saya nak ajak semua orang untuk tukar kepada ting. Ha, beg yang macam ni lebih hijau, lebih selamat, betul tak? Beg ni anda boleh dapatkan di Pinky Frog Studio. Tak pun, anda boleh je bawa beg sendiri. Lebih jimat, betul? Jadi, selepas ni bawa apa? Bawa beg shopping sendiri. Sebab setiap penggunaan beg plastik akan di charge 20 sen selepas ini. So, say no to plastic bag. Bye!